Aura. Goose. Peacock. Stork. Duck. Pelican. Toucan. Hen. Penguin. Wild duck. Swan. Vulture. Flamingo. Seagull. Owl. Pigeon. Ostrich. Rooster. Goat. Rat. Cow. Cat. Tiger. Dog. Wolf. Snake. Rhinoceros. Boar. Puma. Chameleon. Seal. Whale. Kangaroo. Gorilla. Squirrel. Koala. Hippo. Wolf. Coyote. Jaguar. Frog. Mosquito. Deer. Zebra. Mole. Hedgehog. Turtle. Crocodile. Porcupine. Giraffe. Sloth. Dolphin. Horse. Lion. Giant panda. Mouse. Fox. Bee. Rabbit. Moose. Skunk. Pig. Anteater. Elephant. Sheep. Fly. Polar bear. Raccoon. Bear.